Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Datin Sri Hajah Nur Zamani binti Abdul Hamid, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia, yang berbahagia Dr. Ahmad Rafi bin Chek Kasim, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia, Sektor Pembangunan Profesionalisme Keguruan, Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang berbahagia Encik Zainal bin Abbas, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian Kementerian Pendidikan Malaysia. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada bahagian pengurusan sekolah harian kerana sudi mengundang saya ke kolokium pendidikan tingkatan 6 peringkat kebangsaan Kementerian Pendidikan Malaysia dan saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada semua pembentang-pembentang dan juga peserta-peserta yang hadir dalam kolokium ini insya-Allah mudah-mudahan perkongsian sedikit perkongsian akan memberi manfaat insya-Allah. Untuk pembentangan uh, pagi ini saya akan uh, menerangkan empat Uh, objektif utama iaitu yang pertama adalah tentang kepentingan kajian itu sendiri, kajian tindakan. Yang kedua ialah apakah konsep kreativiti dan inovasi dan ketiga Apakah proses kajian tindakan itu dan akhir sekali saya akan kongsikan satu inovasi yang saya telah hasilkan melalui satu kajian tindakan insya-Allah ya saya akan kongsikan. Alright ya menurut saya sangat tertarik kepada uh, kata-kata oleh Alvin Toffler pada tahun 1975. Beliau mengatakan orang yang buta huruf pada abad 21 the, the illiterate people of the 21st century, bukan lagi mereka yang tidak boleh tulis ataupun baca, ya. Kalau dulu kita kata yang buta huruf tu tak boleh tulis baca. Tapi Alvin Alvin Toffler kata Abad 21 ni yang buta huruf bukan orang yang tak boleh tulis tulis baca. Siapa yang buta huruf? Yang buta huruf pada abad 21 ini adalah mereka yang enggan meninggalkan amalan-amalan usang. Yang enggan belajar dengan belajar lagi. Ha, itu yang dikategorikan ya. Jadi insya-Allah dengan menjalankan kajian tindakan kita tidak akan butuh huruf. Kita tidak akan lagi menggunakan amalan-amalan yang usang. Insya-Allah kita akan lihat ya, berbagai-bagai kaedah teknik pengajaran yang baru insya-Allah. Okay. Jadi kita Malaysia uh, sebuah negara yang ingin menjadi sebuah negara yang maju ya. Uh, fully developed, happy Yeah, high income ha, itu punya kita punya matlamat negara kita. Insyaallah memang lalu tindakan kita guru adalah sebagai ejen perubahan ya kalau kita tengok setiap negara ya uh, di dunia ini uh, meletakkan dia punya misi mereka yang tersendiri dia ada dia punya tagline dia lah, ya untuk fourth industrial revolution contohnya Jepun ya dia ada Japan Revitalization Strategy 2016 United Kingdom dia ada Univate, Innovate UK strategy in fact South Korea dia ada roadmap for fourth industrial revolution ya Singapore dia pun ada Research innovation Semua memfokuskan kepada innovation uh, Kalau kita tengok France The industry of the future yeah. uh, Begitu juga Malaysia Malaysia kita ada uh, Malaysia policy on industry forward Di mana uh, Fokusnya yeah. Kita tengok Nombor empat Di mana kita sebagai guru ya, memainkan peranan yang besar iaitu raise innovation capabilities and competitiveness. Jadi kita sebagai guru peranan kita yang utama macam mana kita nak menghasilkan student yang mempunyai kemahiran creativity dan juga inovasi. Ha, ini satu cabaran ya. Selalu saya mendapat ya uh, pertanyaan daripada ramai cikgu-cikgu bila nak buat kajian tindakan ni selalu ditanya. Aa, nak buat kajian tindakan dulu ke, ataupun nak buat inovasi dulu ke. Kalau tak ada inovasi, boleh ke buat kajian tindakan. Okay, jadi hopefully melalui pembentang saya pembentangan pada hari ini kita boleh faham ya? um, konsep ini maknanya macam mana uh, kajian tindakan itu sendiri sebenarnya boleh mencetuskan kepada inovasi dan kreativiti. Yang maknanya kita tak perlulah nak kena ada produk ataupun proses tertentu baru kita nak buat uh, kajian tindakan. Sebenarnya kajian tindakan ini adalah satu wadah ya satu kaedah untuk kita mencetuskan inovasi dan juga kreativiti. Uh, nanti kita akan lihat ya. Uh, sebelum saya pergi jauh saya nak terangkan dulu ya. Uh, konsep definisi iaitu untuk dua istilah yang akan kita guna pakai di sepanjang uh, kolokium inilah ya iaitu konsep inovasi dan kreativiti. Saya harap uh, definisi ini uh, jelas ya dan dapat menjadi pegangan kita lah apa yang dimaksudkan dengan inovasi ya. Inovasi ini adalah kaedah mencari jalan ya. Kita punya usaha untuk menghasilkan sama ada produk ataupun proses satu usaha kita nak mencari jalan, nak menghasilkan inovasi ataupun uh, menghasilkan produk ataupun proses yang lebih baik. Ha itu dia punya idea. Nak menghasilkan produk ataupun proses yang lebih baik, macam mana? Melalui apa? Melalui pengubahsuaian, melalui penambahbaikan. Ha itu inovasi. Maknanya kita mesti ada bendanya dahulu. Mesti ada satu produk atau proses yang kita ingin tambah baik. Ah ya, yeah. that's why kalau research ni kita kata replicate. Ah bukannya maknanya from tak ada. Ah, tetapi kalau konsep creativity pula, ini sangat eksklusif ya. Yeah. Ah, ini kalau kita dapat ni bonus. Inovasi ni anyone can do. Tapi kalau creativity ni dia special sikit. Dia ni bonus. Kalau ada kalau ada bonus ya yeah. sebab ialah satu kebolehan ya. Kebolehan keupayaan untuk apa? Untuk cipta, untuk wujudkan, untuk hasilkan daripada tak ada ni. Dia cipta, wujudkan, hasilkan benda yang baru ya. Melalui apa? Melalui dia punya kemahiran imajinasi. Ah ha, ya. To tell you the truth, dia eh? kebanyakanlah ya alat ke proses ke ya kalau in terms of education ni dah banyak dah dihasilkan. You nak cakap teknik apa? Ya, teknik inquiry dah tak ter sebenarnya terlalu banyak kaedah ni kita sampai tak terpakai. Saya ni pun dah 34 tahun dalam servis, banyak lagi teknik-teknik yang belum saya pakai. Ya. Ha, jadi kita sebenarnya itu sebab di Malaysia kita banyak sangat pertandingan-pertandingan inovasi. Inovasi ni anybody can do because kita nak menghasilkan sesuatu yang lebih baik. Produk yang lebih baik, proses yang lebih baik. Macam mana? Melalui kita tambah baik. Kita modify itu sebablah penting bila ada seminar-seminar, conferences-conferences, kita menghasilkan proceeding-proceeding, proceeding, ya. kita menghasilkan jurnal-jurnal supaya orang baca, orang lihat apa produk-produk yang orang hasilkan dan kita boleh modify. Ya. Kalau kita tengok, ya. Uh, uh, untuk analogi yang mudah, kita banyak nak promote untuk hasilkan Steve Jobs. Uh, sebab basically semua benda orang dah cipta. Kita dah tak nak dah nak hasilkan uh, Graham Bell ni ya ataupun Thomas Edison. Kita nak telefon dah ada dah. Macam mana nak telefon buat lagi ringan, lagi murah, lagi cekap, lagi hebat ya. Ha, ini yang kita kata innovation. Ha, macam orang Steve Jobs ya. Ha, itu saya harap jelas. Itu sebab negara-negara yang ya yang kita tengok ya eh, sekarang ni China satu ketika dahulu kita kata China ni uh, barang tiruan kan of course lah ya macam sebelum kita nak innovate kita kena ambil dulu tengok orang punya dulu kemudian kita kata reverse engineering tengok macam mana orang buat how can i do it better that's why di China kita dapat ya kereta-kereta uh, Mercedes yang murah kereta Audi yang murah kereta BMW yang murah sebab China ni bijak dia sebelum nak buat kereta yang hebat dia tengok apa kereta yang hebat dulu apa kereta yang orang nak dulu BMW dia tengok BMW ya dia buat pula dia punya apa tu BMW dia song chuang song chuang xiao -shu. ya itu itu dia dah modify something ya that's why dia sangat dia sangat itu dia punya tagline China kan 2025 everything made in China Kalau saya ingat saya dulu Awal-awal saya tak ingat tahun Awal-awal tahun 2000 dulu Kalau saya pergi China beli barang Nampak macam real ya, yeah? Time drive Tapi kita balik Kita kita save Semua hilang ha, Itu zaman dulu Masa dia peringkat awal Dia study Ha, tu orang kata produk tiruan, tiruan, tiruan Tetapi hari ini China, produk China sangat berkualiti Sebab dia dah sampai level inovasi tu dia dah boleh tambah baik. Dia dah study, dia buat reverse engineering ya. Yang ini yang sebenarnya kita nak cikgu-cikgu lihat apa teknik-teknik yang dah ada supaya kita tambah baik, kita modify. Macam mana kita nak apply dalam konteks kita. Ada ha, kat situ nanti saya akan tunjukkan macam mana kajian tindakan itu memainkan peranan ya. Kalau kita tengok ya, top 3 leaders in innovation kita lihat ya. China, India ini negara yang memberikan kompetitif uh, ya. Alright. Itu juga. Jadi, uh, itu yang dia katakan, uh, kajian tindakan ini bolehlah saya rumuskan merupakan satu pemangkin, ya. Pemangkin kepada inovasi. If you want to have innovation, it is good to start with action research, ya. Dia kata, ultimately, the small iterations, ya, will lead to innovation. Alright. Okay. Kita, hopefully, ya. Kita nak bukan saja di Malaysia ini kita nak hasilkan ramai penyelidik-penyelidik researchers, ramai innovators-innovators, inventors yang paling penting lagi ya yang membolehkan kita jadi negara yang maju bukan sekadar negara pengguna kita beli barang orang punya kita nak developers orang-orang yang boleh develop produk yang boleh jual orang lain beli produk kita Music kita orang beli, ya, movie kita orang beli, makanan kita orang beli. Macam macam mana Korea begitu maju ya, uh, di di begitu kaya. Sebab apa? music dia diterima orang beli, produk-produk uh, dia kuali dia, makeup dia, skincare ya banyak ya kereta yang telefon yang mereka dah develop dan negara-negara luar beli ya. Okey, itu desi kepentingan. Sekarang saya nak masuk kepada uh, pembelajaran mastery ya. Kita kata kita faham ni. Uh, uh, pembelajaran uh, teori pembelajaran mastery mengatakan semua pelajar normal boleh berjaya sekiranya pengajaran cikgu itu berkualiti. Tapi sering saya tanya siapa itu mereka yang dikatakan guru berkualiti. Ya, bagi saya lah, saya mendefinisikan bahawa bagi saya guru yang berkualiti ini adalah guru yang mengamalkan amalan terbaik. Best practices ya. Best practices ini bukanlah sesuatu yang statik Contohnya di waktu pandemik Kita kena unlearn ya, Kita kena melupakan amalan usang Yang tak kadang-kadang dah tak relevan ya, Waktu pandemik Kita kena pula menjemburkan diri dalam Bidang IT for example Kita kena sentiasa Tambah baik uh, Mengikut situasi lah Alright Jadi uh, uh, Kalau mengikut Strongi dalam buku Beliau menuliskan untuk guru yang berkualiti Guru yang berkesan ini Dia mengatakan ada 12 siri Kita tak usah tengok lah 12 ni Kita tengok the top 3 Apakah tiga faktor utama Yang Ya yeah, uh, Ciri guru yang berkualiti Guru yang berkesan yeah. Strongi mengatakan Nombor 1 ke kompetensi verbal, kebolehan bercakap. Nombor satu, maknanya kalau cikgu tu boleh bercakap, itu cikgu berkualiti. Ya, bagus dari segi uh, verbal dia. Yang kedua adalah pedagogi. Kalau bagus pedagogi cikgu, baguslah cikgu tu. Yang ketiga adalah sertifikat. Maknanya, if you have higher punya level certification, maknanya the better. This is top three. But kita tengok di mana kajian tindakan memainkan peranan. Okay, kajian tindakan memainkan peranan dekat nombor dua. Yeah? Because in order untuk kita tambah baik amalan pedagogi kita, kita perlu kepada kajian tindakan ya eh? sebab kajian tindakan adalah tool adalah kaedah untuk menambah baik amalan. Alright kalau kita tengok ini saya ringkaskan sahaja secara keseluruhannya kajian tindakan adalah satu reka bentuk penyelidikan yang sah sama taraf dengan Uh, reka bentuk eksperimen sama taraf dengan tinjauan sama taraf dengan korelasi ya sama taraf berdiri sama tinggi sama rendah kalau contohnya di peringkat PhD kita nak guna kajian tinjauan kajian uh, eksperimental kita boleh gunakan kajian tindakan ha cumanya kajian tindakan ni tujuannya Hanya kalau anda nak tambah baik amalan di segi pedagogi, nak tambah baik di segi amalan pengurusan, kita guna kajian tindakan. Sangat relevan untuk kita cikgu-cikgu. Kita cikgu-cikgu kena sentiasa tambah baik amalan kita. Kalau kajian nak melihat keberkesanan, kita guna eksperimen. Kalau kita nak, nak melihat contohnya uh, meneroka, buat exploring tentang persepsi dan sebagainya, kita boleh buat tinjauan. Kalau kita nak melihat uh, hubungan antara pemboleh ubah, kita boleh guna korelasi. Kalau kita nak tengok culture, kita boleh guna etnografi. Kalau kita nak mengkaji satu fenomena yang hebat, kita boleh guna kajian kes. Ya? Kita nak lihat tentang sejarah, kita boleh guna pendekatan sejarah. Kalau kita nak tambah baik amalan, ya... Kita guna kajian tindakan dan saya lihat secara keseluruhan scholars dalam bidang kajian tindakan ini meletakkan AR di bawah payung kualitatif. Ya. Jadi apa itu yang dikatakan kajian tindakan? Saya bagi ringkas saja sebab ini mungkin anda semua sudah maklum. Ya. Kajian tindakan adalah tindakan kita melakukan inquiry terhadap diri kita, amalan kita, ya. kita melihat diri kita. Mengapa kita nak lihat diri kita, amalan kita? Sebab kita nak tambah baik amalan kita. Kita tak nak hari ini sama, hari ini sama dengan semalam. Ya, ada pandemik pun masih sama sebelum pandemik mengajar. Kita tak nak ya. Dan kita bukan untuk mencari keberkesanan. Kita nak cerita macam mana saya tambah baik amalan saya. Okey. Ha, jadi dalam kajian tindakan ini kalau magnif ya mengatakan No pretest and post test in action research ya. Ini hanya untuk kita tak guna pun istilah-istilah yang digunakan dalam eksperimen ya, sebab apa? Ramai yang keliru sebab eksperimen dan kajian tindakan ni dia sangat mirip ya sebab dua-dua ni ada intervensi. Ha, jadi saya selalu uh, mengatakan kajian tindakan ni macam kita buat rendang lah rendang kan. Ha, rendang ya kita bukan nak tengok di segi keberkesanan. Ha, rendang itu kita nak kita nak cerita. Macam mana orang Negeri Sembilan buat rendang Macam mana rendang mak saya contoh Mungkin orang, orang Perak dia modify Ini rendang Perak, rendang tu. Ada juga rendang Kelantan dan sebagainya Jadi kita hanya nak cerita Macam mana prosesnya itu Macam kita tengok kat YouTube banyak resepi -resepi kan Banyak resepi-resepi kan kita nak macam itulah kita nak tahu macam mana nak meningkatkan contoh macam mana kita nak mengajar critical thinking dalam sejarah macam mana kita nak menggunakan uh, ke uh, penyelesaian masalah macam mana kita nak mengajar konsep uh, macam mana kita nak kreatif uh, apa tu Pen penulisan kreatif berkata. penggunaan sinaktik dalam pengajaran penulisan kreatif for example kita nak cerita proses dia itu sebab apa kita nak cerita kita nak cerita supaya dalam kolok kolokium kita cerita orang lain dengar orang lain pula ambil cerita kaedah kita tu dan modify pula ikut konteks tempat dia ha, cuba you bayangkan eh kita saling cerita bercerita ya dan saling kongsi-kongsilah dan saling menambah baik amalan-amalan lah. Okay. Kalau kita tengok beza ya, kajian eksperimen dengan kajian tindakan, okay, yang samanya satu saja. Dua-dua reka bentuk penyelidikan ini menggunakan intervensi. Ya. Cuma dalam eksperimen ini, dia diuji dari segi keberkesanan menggunakan hipotesis. Sebab itu dia ada ujian pra, ujian post, ya. ada gunakan statistik inferensi sebab diuji keberkesanan intervensi. Tetapi dalam kajian tindakan, intervensi itu tidak diuji. Itu sebab tidak ada hipotesis dalam kajian tindakan. Kita menggunakan intervensi itu untuk tambah baik amalan, dan kita hanya menggunakan statistik deskriptif saja. Ya? Dan kita tidak ada pretest post test. Kita saya tidak mengatakan kita tak boleh guna testing, tapi kita boleh guna ujian bulanan, ujian topikal, ujian diagnostik, ya? yang istilah-istilah yang kita biasa. Kalau kita mula menggunakan istilah-istilah yang lain, contohnya kita kata. Uh, untuk membuat persampelan responden. Ha, itu istilah-istilah untuk kajian eksperimen ya. Itu itu perbezaannya yang ramai saya tengok keliru. Jadi satu yang boleh saya rumuskan ya, kajian eksperimen tujuannya untuk uji hipotesis, intervensinya diuji. Manakala dalam kajian tindakan, tujuannya untuk tambah baik amalan dan intervensi dalam kajian tindakan tidak diuji ya. Alright. Ha, ini kalau macam kita buat kajian tindakan ya ha, kita gunakan uh, statistik deskriptif saja maknanya paling canggih pun kita ada peratusan min terselas standard deviation dia ya? kita tidak buat apa-apa generalisasi ya kalau kita ha, kalau kita buat kajian eksperimen ha, baru kita ada populasi kita ada sampel, kemudian kita buat generalisasi kepada populasi ya. Kita gunakan analisis inferensi. Ini tidak dalam kajian tindakan ya. Kajian tenakan ni kita boleh buat secara individu dalam kelas ya. Kita punya on PDP. Kalau you all sebagai pentadbir, you boleh buat juga untuk uh, school wide dia panggil ya. untuk kalau macam koko kita nak mengkaji macam mana kita nak buat uh, co-curricular waktu pandemik, kita buat satu kajian ataupun you be dalam pengurusan, okey. Ah uh, SLT mungkin buat kajian macam mana kita nak membangunkan sekolah TS25, ya, macam mana kita nak membuat sekolah PAK21 ha, itu school based, ya saya banyak juga pembuat yang national based nation based ya dia kata balik ketika saya sebagai master trainer SIC dulu saya buat satu research bentangkan di UNESCO macam mana Malaysia KPM menggunakan pendekatan SIC ya untuk uh, bantu sekolah underperforming school di Malaysia ya bila saya bentang itu uh, ya negara-negara lain pun boleh ter, ter inspire ya mungkin mereka juga mendapat idea Because di tempat mereka juga Saya ingat lagi ada beberapa wakil ya Daripada negara-negara lain datang berjumpa Dia kata very good Ini satu kaedah dia kata Because in our country pun We do have many underperforming schools That's how di dalam convention ya, Di dalam seminar-seminar When we present papers Kita mengharapkan kita boleh inspire With our sharing to Kita boleh inspire other people To also do good practices Ya yeah? Okey, di segi prosesnya saya rasa semua orang dah maklum. Eh, kajian tindakan adalah satu proses yang siklikal. Kita boleh mula di mana-mana. Untuk beginners, usually kita lihatlah sesuatu evidence. Contohnya sekarang ni banyak kan video-video kat Google Meet, ambil dan kita lihat. Ya, kita tengok. Kita refleksi kadang-kadang kita lama tak tengok cermin kan we need because kita ni tak ada magic mirror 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 on the wall tak ada yang nak bagi feedback kepada kita ya jarang ya so we need to tengok balik video-video kita kita tengok kita buat refleksi ya kita tengok kita tengok kita punya wait time kita tengok kita punya seduksi macam mana dari segi teknik penjualan kita macam mana kita punya beri puji-pujian macam mana macam pendekatan inquiry kita macam mana tengok pedagogi kita right kemudian for example kita katalah ya uh, katalah kita mengajar tentang buat sajak for example oh budak-budak kita ni nampaknya kan uh, cara kita mengajar tu tak dapat mencetuskan kreativiti uh, dalam kalangan pelajar tak boleh mencetuskan daya imaginasi sebab kita nak suruh budak kita berkarya kita nak dia ada kreativiti jadi dalam pemerhatian kita tu kita tak boleh nak bangunkan ataupun nak cetuskan daya imajinasi pelajar. maka macam mana kita nak kita nak tingkatkan amalan kita dari segi nak mencetuskan daya imajinasi pelajar. Itu sebagai contoh. Okey, jadi kita buat perancangan. Kita nak tanya siapa? Kita nak tanya siapa kaedah? Kita tak payah tanya kawan. Sekarang ni kita tanya Google saja. Ya kita cari Google how to create, how to teach so that will increase student imagination for example lah kita research kita Google you will find nanti you akan jumpa satu teknik yang dipanggil synactics for example synactics ya kita study kita tengok YouTube macam mana orang buat synactics ni macam mana orang guna ya kita study kita buat kita punya lesson plan ya kemudian kita laksanakan kita buatlah dalam kelas Ya, macam saya, uh, sebab saya punya student di IPG, mereka uh, ramai di media sosial, jadi saya banyak kutip data ni dekat saya punya Instagram, dekat saya punya Facebook, dekat Google Classroom, ramai yang bagi komen. That's why, right, because data dalam kajian tindakan ni duduk merata keliling kita. Kat meja kita tu penuh dekat buku-buku budak, kan dekat hasil lembaran kerja dia. Ya, daripada saya suka juga ambil gambar-gambar. Ya, banyak gambar-gambar saya pakai, saya punya phone saja. That's how I collect evidence. Why I need all these evidences? Ya, data-data ini supaya saya nak membuat refleksi nanti. To help me with my reflection. Uh, to see what work, apa yang tak work, why it doesn't work ya dan nanti saya akan uh, bantu pula dengan saya punya pembacaan melalui literature review. Setiap bahagian ni kena ada tinjauan literatur. Alright, itu dari segi prosesnya ya. So usually orang tanya saya macam mana nak mula? Ya, saya selalu kata mula tengok Google Meet Atau uh, tengok video ataupun kita buat brainstorming, uh, kita fikir kita tengok apakah cabaran yang paling you nak selesaikan dalam konteks kerja you. Ya mungkin ni kata ah, macam mana nak masukkan pengamaran berfikir dengan kalangan budak-budak ni macam mana nak buat fun learning baru ni saya buat satu kajian saya tengok student saya uh, dapat feedback daripada sekolah murid-murid saya tak boleh buat PAK21 so i i reflect balik i kata Wah, macam mana I nak buat fun learning ni? Macam mana I nak buat didik hibur ni? Macam mana I nak buat engagement, uh, nak high uh, participation ni? Itu saya punya fokus. And then, I baru saya buat research. Eh? Nanti saya ceritakan kalau ada masa, ceritakan teknik yang saya buat lah. AFG Classroom, ya. Okay, kalau nak tulis tujuan, saya nak bagi template yang mudah. Ramai sangat yang tanya saya. Ya, kena saya tengok dalam internet, macam-macam orang tulis. Untuk beginners, ya. saya tunjukkan uh, templatenya nak tulis kajian tindakan supaya orang baca orang tahu ini adalah kajian kajian tindakan ya uh, iaitu tujuan kajian saya nak menambah baik amalan saya that's the keyword menambah baik amalan saya tentang apa ya uh, pengajaran pemikiran kreatif ya contohnya penulisan kreatif menggunakan apa uh, dalam kajian tindakan you kena identify kena pasti intervensi yang uh, nak you gunakan okey dan cara kedua Tujuan ialah untuk menerangkan, ya, mendeskripsikan apa, menggunakan apa. Alright. Ini dalam bahasa Inggeris. Okay. ini satu contoh yang saya dah betulkan. Ya, tujuan kajian menambah baik amalan saya dalam tajuk penulisan kreatif menggunakan synectics. Ataupun, jadi soalannya bagaimana? Kita nak menerangkan proses bagaimana menambah baik amalan dalam tajuk penulisan kreatif menggunakan kaedah synectics. ini yang bukan, ya, ini yang bukan saya ambil kat internet, saya tak tahu siapa punya. Kita boleh nampak, to identify effects, identify significant difference. Ini istilah-istilah yang kita tak biasa di sekolah. ini bukan kajian tindakan, tapi saya tengok dia buat kajian tindakan. Jadi bila kita tengok ni, Tengok tujuan macam kajian tindakan Tapi bukan Nak kata kajian eksperimen pun bukan Sebab dia mengajar sendiri Okey ha, Jadi kita tak nak lah AR pun bukan Eksperimen pun bukan ya. Ini beberapa contoh murid saya lah ya, Yang yang saya jadi IPG Alright Okey Strategi kita boleh cari di Google sahaja Okey Ini pengumpulan data Kita boleh uh, ambil Uh, daripada Mana-mana contoh Macam saya suka Google Classroom Video dan sebagainya Ini contoh saya ambil Daripada media sosial Ini bagaimana murid Saya respond Di media sosial uh, Saya nampak eh, Mereka Excited Fun uh, Look forward Teruja uh, These are the things That convince me Data-data ni penting Untuk Convince kita Bagus atau tidak Ya yeah? Yang uh, Apa tu Kita punya teknik Yang kita gunakan Ya yeah? Ini contoh saya tulis refleksi dalam saya punya laporan. Saya ambil saja daripada laporan saya. Saya show gambar-gambar dan saya tulis saya punya refleksi. Okey. Dan uh, perlu kita buat pelaporan ya untuk pembentangan. I just want to share tentang living educational theory. Kita kat Malaysia ni terlalu banyak bergantung kepada teori-teori yang lama-lama. Kita nak apa yang dikatakan oleh Whitehead tentang living educational theory. Teori pendidikan yang hidup. Kita nak tahu uh, macam mana contohnya pengajar Or, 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 dalam kalangan murid-murid orang asli yang tak ada internet we want to hear the stories ya. Yeah? Uh, story-story ini yang dibentangkan dalam seminar-seminar dengan harapannya kita berkongsi supaya orang lain boleh ambil dan tambah baik pula dalam konteks yang lain ya. Yeah? Uh, kita uh, itu yang dikatakan living education theory. Kita punya uh, uh, tindakan dan kita punya refleksi, ya yeah? kita punya uh, description tentang apa yang kita buat. Itu adalah teori kita. Ha, itu yang kita nak kongsikan ya. Penting sangat supaya kita dapat mempengaruhi orang lain dengan kerja yang apa tu yang kerja bagus yang kita buat itulah. Ini adalah ya satu rahsia ya, transformasi pendidikan zaman uh, masa Rasulullah ya. Di mana uh, saya nak ceritakan tak nak pendidikan saja. Setiap kali baginda Rasulullah mengajar sahabat ya, sahabat akan pantas mengajar kepada orang lain. Ha, itu yang dia kata. Jadi kita proses, kita buat kajian tindakan, kita belajar. Kita present, kita mengajar. Kemudian dalam pasal kita juga, ha, daripada kita belajar lagi, orang lain pula kita pula belajar. Okay, kita pula mengajar. Proses ini sebenarnya yang akan transform. This is how baginda Rasulullah transform ya. Uh, buta huruf di zaman baginda ya. Alright. Okay, ini format pelaporan. Ya, yeah, saya selalu guna format ini kita introduce kalau kita di peringkat nasional mungkin kita uh, kita uh, perkenalkan sekolah kita ya yeah, uh, sampai negeri lah. Okay. Kemudian kita punya fokus, kita punya soalan kajian tadi, kita punya kaedah, ya, yeah, macam mana kita buat, tunjukkanlah model apa kita gunakan uh, dan kita punya lesson plan yang banyak dekat bahagian ketiga ni Okey, kita punya dapatan kita punya refleksi dan akhir sekali kita punya implikasi ya. itulah dia punya ni saya nak show lah ini yang contoh yang saya buat alright ini kajian uh, active fun and thinking classroom yang saya buat ni saya ambil ya contoh-contoh daripada dalam pelaporan saya di mana mulanya saya mengubah diri saya sendiri akhirnya saya share uh, teknik ini active and fun thinking classroom ni di seluruh Malaysia saya mudah berjaya mengubah diri saya dan saya telah berjaya juga ya mempengaruhi orang lain dengan cara berperkongsian saya dah share banyak ya seluruh Malaysia akhirnya saya pula jadi founder kepada active fun and thinking classroom dan alhamdulillah ya kajian ini juga saya telah bentangkan di peringkat antarabangsa ya dan juga alhamdulillah saya juga uh, kajian uh, mendapat ya kajian tindakan juga berjaya mendapat pengiktirafan semasa di peringkat kele di peringkat antarabangsa ya dan juga uh, saya juga bentang ya banyak ini saya bersama Bridget Somek di international conference uh, dan saya juga Uh, ingin kongsikan bahawa kita pernah dahulu ya di zaman kegim kegimilan dengan tamadun Islam Andalusia ya, beratus tahun berjaya menghasilkan ramai saintis-saintis seperti Ibn Sina, uh, al Khwarizmi dan sebagainya, uh, kena satu faktor kejayaan ke kegimilan dengan tamadun Islam Andalusia adalah budaya penyelidikan penghasilan karya dan pengembangan ilmu, ya. jadi ucapkan tahniah uh, kepada BPSH kerana berjaya menganjurkan kolokium uh, tingkatan 6 peringkat kebangsaan dengan ini saya mohon maaf jika terdapat sebarang kekhilafan di sepanjang perkongsian saya. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.